Assalamualaikum dan salam perniagaan murid-murid. Saya Ahmad Naim, guru anda untuk hari ini. Berjumpa kita untuk mata pelajaran perniagaan tingkatan 4. Apa khabar murid-murid semua? Saya harap semua dalam keadaan sihat di samping membuat persiapan untuk peperiksaan SPM. Sebelum saya meneruskan pembelajaran hari ini, cuba murid-murid lihat gambar di skrin. Boleh tak murid-murid terjemahkan apakah maksud tersirat di sebalik gambar tersebut? Ya, jika murid-murid perhatikan gambar tersebut, murid akan dapati telefon merupakan satu alat komunikasi yang sangat popular dalam kalangan kita pada hari ini. Begitulah dunia perniagaan sekarang yang semakin popular menggunakan telefon sebagai salah satu medium sasaran utama dalam kalangan para peniaga untuk mencapai target memaksimumkan keuntungan. Contohnya, para peniaga menggunakan media sosial seperti Facebook dan Instagram untuk mempromosikan dan memperkenalkan produk mereka di pasaran. Manakala pelanggan hanya perlu memesan barangan dan membuat pembayaran secara atas talian. Barang atau produk yang dipesan akan dihantar melalui Pos Laju atau syarikat penghantaran lain yang tumbuh bagaikan cendawan selepas hujan. Tentu ada dalam kalangan murid-murid yang mempunyai pengalaman berurus niaga secara atas talian seperti ini. Saya percaya perniagaan atas talian seperti ini adalah trend perniagaan pada masa sekarang. Pada episod kali ini, kita akan mendalami tajuk trend persekitaran perniagaan. Murid-murid boleh merujuk buku teks perniagaan tingkatan 4 di muka surat 87 hingga 89. Murid-murid boleh mencatat nota penting di dalam buku catatan. Sebelum kita mulakan pembelajaran, mari kita lihat objektif pembelajaran yang perlu kita capai di akhir rancangan ini. Yang pertama, mengenal pasti 3 trend persekitaran perniagaan. Yang kedua, mengimbas dan menggariskan trend persekitaran perniagaan. Dan ketiga, menganalisis faktor-faktor yang membawa perubahan kepada persekitaran perniagaan. Apakah murid-murid faham maksud trend persekitaran? Trend merupakan perubahan yang berlaku mengikut tahap peredaran atau peredaran zaman sesuatu bidang yang dicuburi. Oleh itu, trend persekitaran perniagaan bermaksud arah aliran perkembangan sesuatu perniagaan. Persekitaran perniagaan pula dipengaruhi oleh faktor dalaman dan faktor luaran. Apakah faktor dalaman sesebuah perniagaan? Okey, faktor dalaman adalah faktor yang boleh dikawal oleh sesebuah organisasi. Dengan kata lain, faktor yang dimiliki oleh perniagaan yang boleh memberi kekuatan dan kelemahan kepada sesuatu organisasi. Terdapat 8 faktor dalaman iaitu gaya pengurusan, sumber manusia, pemasaran, pengeluaran, keuangan, perakaunan, teknologi maklumat serta penyelidikan dan pembangunan iaitu R&D. Baiklah murid-murid, mari kita teruskan ke faktor luaran pula. Apakah faktor luaran sesebuah perniagaan? Faktor luaran dikenali sebagai persekitaran umum iaitu faktor yang boleh memberi peluang dan ancaman kepada sesebuah perniagaan. Faktor luaran terdiri daripada faktor ekonomik, politik dan perundangan, pelanggan, masyarakat, persaingan dan jaringan. Faktor dalaman dan luaran pula mempengaruhi 3 trend persekitaran perniagaan iaitu trend peningkatan, trend menurun dan trend mendata. Mari kita merokai ketiga-tiga trend tersebut. Saya akan menerangkan ketiga-tiga trend perniagaan ini. Kita mulakan dengan trend meningkat. Murid-murid, cuba lihat sekeliling kawasan perumahan kamu, khususnya bagi yang tinggal di kawasan bandar dan pinggir bandar. Apakah jenis perniagaan yang semakin berkembang dengan rancaknya pada masa kini? Mesti murid-murid dah dapat jawapan kan? Mari kita lihat bersama apakah perniagaan di kawasan kamu sama dengan perniagaan di kawasan rumah saya. Di kawasan rumah saya terdapat banyak perniagaan yang berasaskan produk seperti minuman teh yang mengandungi bobola kecil yang dipanggil boba. Siapa tak kenal? Mari kita lihat contoh-contoh yang terdapat di skrin. Terdapat juga perniagaan yang berasaskan perkhidmatan yang kini banyak dalam pasaran sebagai contoh GrabFood, Foodpanda, Pos Laju, DHL Express. Trend meningkat menunjukkan aktiviti dan operasi perniagaan semakin meningkat. Hal ini menggambarkan situasi persekitaran perniagaan yang dihadapi oleh sesebuah organisasi dapat memacu perkembangan sesebuah perniagaan. Apakah faktor dalaman pula yang menyebabkan berlakunya trend peningkatan ini? Antara faktor yang menyebabkan trend peningkatan ialah sumber manusia. Apa itu sumber manusia? Sumber manusia adalah tenaga fizikal dan mental yang digembleng untuk melancarkan aktiviti perniagaan. Yang dirujuk sebagai sumber manusia ini adalah pekerja. Oleh itu, bagi trend persekitaran meningkat, sesebuah perniagaan memerlukan sumber manusia, pekerja yang bermotivasi tinggi, kreatif, inovasi, berdisiplin dan paling penting berkemahiran tinggi. Kualiti sumber manusia yang begini dapat meningkatkan daya pengeluaran sesebuah perniagaan. Apabila pengeluaran meningkat, perniagaan akan memperoleh keuntungan. Jadi, bagaimana untuk mendapatkan sumber manusia yang berkualiti? Kita perlu mendapatkan pekerja yang mempunyai kelayakan akademik yang bersesuaian serta mempunyai kemahiran dan pengalaman dalam bidang tersebut. Jadi, sumber manusia ini penting dalam perniagaan kita. Tanpa mereka, aktiviti perniagaan tidak akan dapat dijalankan walaupun perniagaan mempunyai banyak modal. Apakah faktor dalaman lain yang menjadi punca trend meningkat? Cuba murid-murid fikir. Baiklah murid-murid, mari kita teruskan dengan faktor dalaman yang seterusnya. Faktor dalaman yang menjadi penyumbang kepada trend meningkat ialah gaya pengurusan. Apakah gaya pengurusan yang menjadi faktor penyumbang kepada trend meningkat? Baik, gaya pengurusan demokratik adalah gaya pengurusan yang bertepatan sebagai penyumbang kepada trend meningkat. Ini adalah kerana gaya pengurusan demokratik menunjukkan tindakan majikan yang bertoleransi dan menjalinkan hubungan yang baik dengan pekerja dalam semua aspek. Majikan biasanya akan menyuarakan masalah yang sedang dihadapi dan meminta pekerja memberi cadangan yang bernas untuk menyelesaikan masalah tersebut. Majikan dan pekerja dapat bekerjasama untuk membuat keputusan yang baik. Ini dapat mempengaruhi pekerja agar berusaha untuk mencapai matlamat yang ditetapkan. Apabila gaya pengurusan ini terus diamalkan, maka perniagaan akan membentuk satu organisasi yang kondusif dan produktif dan seterusnya dapat meningkatkan pengeluaran. Perniagaan dapat memaksimumkan keuntungan dan trend perniagaan akan terus meningkat. Pekerja yang gembira adalah pekerja yang produktif. Manakala pekerja yang gembira pula akan membuatkan pelanggan mereka gembira. Ada satu kajian melaporkan bahawa pekerja ini lebih cenderung untuk meningkatkan hubungan dengan pelanggan dengan keuntungan tambahan sebanyak 20% dalam peningkatan penjualan. Kalau difikirkan, memang masuk akal kan? Selain sumber manusia dan gaya pengurusan faktor luaran, iaitu teknologi juga menyumbang kepada trend meningkat. Cuba murid-murid lihat gambar di skrin. Apakah yang murid-murid boleh tafsirkan di sebalik gambar tersebut? Ya, betul murid-murid. Pada zaman ini, telefon merupakan alat komunikasi yang penting dalam dunia perniagaan pada hari ini. Oleh itu, peniaga menggunakan telefon sebagai medium untuk memperkenalkan serta mempromosikan produk atau barangan yang dikeluarkan. Pada pendapat murid-murid, apakah teknik atau cara yang digunakan untuk promosi? Ya, salah satu cara ialah menggunakan media sosial seperti Facebook dan Instagram. Melalui media sosial, peniaga mampu mensasarkan promosi barangan mereka kepada pelanggan yang berkaitan. Peniaga dapat meluaskan pasaran, mengekalkan produk di pasaran dan memaksimumkan keuntungan. Itu paling penting. Ini dapat memastikan trend persekitaran perniagaan akan terus meningkat. Seterusnya, antara faktor luaran yang terlibat dalam trend meningkat ialah kestabilan politik. Bagaimanakah kestabilan politik ini membantu dalam trend perniagaan meningkat? Saya beri contoh. Yang paling terkini iaitu arahan pelaksanaan oleh pihak kerajaan mewajibkan semua rakyat memakai pelitup muka atau mask mulai 1 Ogos 2020. Dengan pelaksanaan ini, permintaan terhadap pelitup muka semakin tinggi dan menyebabkan peniaga dapat memaksimumkan keuntungan. Oleh itu, trend perniagaan dikatakan semakin meningkat. Sosio-budaya juga merupakan satu lagi faktor luaran yang mempengaruhi trend meningkat. Bagaimana sosio-budaya mempengaruhi trend meningkat dalam persekitaran perniagaan? Sebelum itu, murid-murid, fahamkah maksud sosio-budaya? Sosio-budaya ini adalah apa saja yang berkaitan dengan kepercayaan, agama, adat resam, cita rasa dan gaya hidup. Malaysia terdiri daripada masyarakat berbilang kaum yang mempunyai nilai etika tersendiri mengikut fahaman agama dan adab resam bangsa. Jadi faktor ini akan mempengaruhi corak pembelanjaan pengguna. Sebelum mengeluarkan sesuatu produk, organisasi perniagaan harus mengetahui cita rasa dan gaya hidup masyarakat setempat. Kesedaran dalam penjagaan kesihatan semakin meningkat dalam kalangan rakyat. Ini secara tidak langsung meningkatkan hasil jualan bagi semua produk yang menjurus kepada arah penjagaan kesihatan. Apakah produk yang berkaitan dengan kesihatan? Gambar pertama, peningkatan dalam hasil jualan barangan sukan. Gambar kedua, berlaku peningkatan dalam produk makanan yang sihat. Minuman dan makanan berkhasiat, jus buah-buahan dan sebagainya. Ada yang mudah dipancuh, ada boleh diminum terus. Jadi apa yang kita boleh simpulkan di sini ialah sosio-budaya memberikan kesan kepada trend meningkat dalam persekitaran perniagaan. Masih ingat lagi faktor yang mempengaruhi trend peningkatan dalam persekitaran perniagaan? Sumber manusia, gaya pengurusan, teknologi, kestabilan politik dan sosiobudaya. Baiklah murid-murid sekarang, kita nak bincangkan tentang trend menurun pula. Apa maksud trend menurun dalam persekitaran perniagaan? Cuba murid-murid fikirkan. Tadi, kita dah bincangkan trend meningkat. Jadi, trend menurun ni berlawanan dengan trend yang meningkat. Okey, trend menurun dalam persekitaran perniagaan menunjukkan aktiviti dan operasi perniagaan semakin menurun. Menurun disebabkan faktor apa? Baiklah, dua jenis faktor iaitu faktor dalaman dan faktor luaran. Kita lihat dahulu faktor dalaman. Yang pertama yang menyebabkan trend menurun iaitu sumber manusia yang tidak produktif. Apa maksud tidak produktif? Tidak produktif bermaksud hasil pengeluaran tidak banyak yang dapat dikeluarkan. Jadi, sumber manusia yang tidak produktif mungkin disebabkan tiada pengalaman, tiada kemahiran atau tiada motivasi. Sumber manusia memainkan peranan yang penting dalam perniagaan. Oleh itu, sumber manusia yang tidak produktif akan menyebabkan hasil perniagaan akan berkurang. Perancangan rapi perlu dibuat dalam menyediakan keperluan pekerja dan pembahagian tugas mereka supaya pengurusan manusia dapat berfungsi dengan baik. Faktor dalaman yang kedua ialah aktiviti pemasaran yang tidak berkesan. Apakah pemasaran? Pemasaran merupakan sistem aktiviti sesebuah perniagaan yang dibentuk dalam merancang dan melaksanakan strategi produk, penentuan harga, promosi dan pengedaran barang atau perkhidmatan. Perniagaan perlu menggunakan elemen-elemen dalam campuran pemasaran untuk meningkatkan permintaan terhadap barang dan perkhidmatan yang ditawarkan. Tujuan aktiviti pemasaran ialah untuk memperkenalkan, memujuk dan memberitahu pengguna tentang produk atau perkhidmatan yang ditawarkan oleh sesebuah perniagaan. Jadi berkemungkinan kaedah pemasaran atau elemen-elemen campuran pemasaran yang digunakan untuk aktiviti pemasaran tidak sesuai dengan perniagaan yang dijalankan. Inilah yang akibatkan hasil jualan berkurangan, seterusnya menyebabkan trend menurun dalam persekitaran perniagaan. Faktor dalaman yang ketiga ialah keuangan sesebuah perniagaan. Bagaimanakah keuangan memberi kesan kepada trend menurun kepada persekitaran perniagaan? Disebabkan pengurusan keuangan yang lemah. Sumber keuangan yang terhad tidak dapat diagihkan dengan optimum dan tidak dibelanjakan dalam aktiviti perniagaan yang dapat menjana keuntungan. Objektif utama memerlukan perniagaan adalah untuk mendapatkan keuntungan. Kebanyakan perniagaan baru gagal dalam tempoh 3 tahun pertama beroperasi disebabkan oleh faktor pengurusan keuangan dan pengurusan akaun atau simpan kira-kira yang lemah. Adalah penting untuk setiap usahawan mempunyai rekod yang baik dalam setiap transaksi perniagaan, pendapatan dan pembelanjaan supaya dapat mengenal pasti sama ada perniagaan tersebut mencapai keuntungan atau kerugian. Pengetahuan asas tentang simpan kira-kira adalah penting untuk melaporkan keuangan perniagaan yang konsisten. Okey, cukuplah dalam faktor dalaman. Mari kita lihat pula bagaimana faktor luaran yang boleh mempengaruhi trend menurun dalam persekitaran perniagaan. Baiklah murid-murid, saya harap awak masih lagi bersama saya untuk meneruskan perbincangan tajuk kita dengan faktor yang seterusnya. Faktor luaran yang pertama ialah keadaan teknologi. Teknologi sentiasa berkembang mengikut peredaran masa. Ini menyebabkan teknologi memerlukan penambahbaikan yang berterusan dan akan menelan belanja yang besar. Setiap pembaruan yang berlaku haruslah dimaklumkan kepada pekerja melalui kursus bengkel atau latihan. Oleh itu, perkara ini akan mengambil masa yang lama. Sepanjang proses ini berjalan, produktiviti syarikat akan menurun kerana pekerja perlukan masa untuk beradaptasi dengan sistem yang baru diperkenalkan. Tambahan pula, syarikat terpaksa menanggung kos perisian, perkhidmatan teknikal dan pelaksanaan kursus yang membebankan. Setiap penambahbaikan teknologi yang dilakukan juga akan menyebabkan motivasi pekerja menurun kerana mereka terpaksa berhadapan dengan kesusahan untuk mempelajari aplikasi yang baru dan mencapai piawaian yang baru. Setelah naik taraf sistem selesai, yuran penyelenggaraan berterusan terpaksa pula ditanggung oleh syarikat perniagaan. Jadi, beban kos ini memungkinkan sesebuah perniagaan tidak dapat bersaing dalam perniagaan yang mempunyai kedudukan keuangan yang kukuh. Teknologi yang bagus dapat menghasilkan produk yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Namun, penggunaan dan pengurusan teknologi secara tidak efisien boleh menyebabkan sesuatu perniagaan itu terkesan juga. Berbalik kepada faktor dalaman yang saya terangkan tadi, iaitu kaitan teknologi dengan keuangan dan sumber manusia. Sebenarnya kan murid-murid, teknologi dalam perniagaan ada pro dan consnya. Ada kelemahan, ada juga kelebihan. Semoga kemajuan teknologi di masa akan datang dapat membawa banyak kebaikan, khususnya dalam sektor perniagaan, agar kesan-kesan negatif penggunaan teknologi dalam sektor perniagaan dapat diminimumkan. Mari kita lihat faktor luaran yang kedua, iaitu ekonomi bagi trend menurun. Bagaimana dengan keadaan ekonomi negara kita sekarang? Ekonomi negara kita berada dalam keadaan kemelesetan. Seperti mana yang kita tahu, sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP, ada industri menutup sebahagian besar operasi pengeluaran. PKP menyebabkan pengeluaran barang dan perkhidmatan terjejas serta memberi kesan kepada kebanyakan rantaian barang dan perkhidmatan. Ramai yang menganggur akibat daripada perkara tersebut. Jadi, pengguna akan kehilangan kuasa membeli. Apa tu? Contohnya, pengeluaran sektor pembuatan automobil dan topeng muka terjejas kerana kekurangan pengeluaran bahan mentah di negara terjejas akibat COVID-19 seperti China. Kenapa perkara ini berlaku? Guna tenaga perniagaan terjejas akibat daripada pekerja yang terkena jangkitan dan juga arahan sementara Perintah Kawalan Pergerakan PKP Penduduk. Akibatnya, pengeluaran barangan dan perkhidmatan akan berkurangan. Bukan itu saja, sektor pelancongan dan sektor berkaitan terjejas akibat sekatan kemasukan pelancong asing dan kawalan pergerakan yang menjejaskan aktiviti pelancongan domestik yang menyebabkan tiada berlaku aliran wang keluar masuk dalam negara. Pensyarah Ekonomi Universiti Putera Malaysia, UPM, Profesor Madya Dr. Muhammad Yusof Saari menjelaskan kerajaan perlu mencari kaedah terbaik dalam memastikan impak negatif pasca PKP kepada ekonomi negara nanti dapat diminimumkan. Seterusnya, faktor luaran yang ketiga. Ekologi. Apa itu ekologi? Ya betul. Kata mudahnya ialah ekologi ini adalah berkaitan dengan alam sekitar. Dalam kegairahan organisasi perniagaan menjalankan aktiviti mereka, wujud kesan yang negatif kepada alam sekitar seperti pencemaran air dan udara dan lain-lain lagi yang mana akhirnya memberi impak buruk kepada sesuatu masyarakat dan dunia keseluruhannya jika aktiviti-aktiviti ini tidak menghiraukan isu alam sekitar. Bagaimana ekologi ini menjadi punca kepada trend menurun dalam persekitaran perniagaan? Jom kita tengok di skrin sebelah saya. Padah mencemarkan udara dan air. Sebuah kilang sisa elektronik di Macap, Johor Bahru bukan saja diarahkan tutup dengan bekalan elektrik serta air dipotong. Malah pelbagai barangan disitar serta 107 pekerja asing ditahan. Bukan operasi kilang saja yang terkesan, apabila sekolah yang terjejas akibat dari pencemaran ini ditutup. Ia mengakibatkan operasi perniagaan, pengusaha kantin, pemandu bas sekolah dan koperasi sekolah akan terhenti. Perniagaan dan pemuliharaan alam sekitar perlu berjalanan seiringan di antara satu sama lain. Perniagaan bergantung kepada alam sekitar untuk hidup dan negara bergantung kepada pembangunan untuk meningkatkan tahap kesejahteraan rakyat. Hanya alam sekitar yang seimbang memastikan kesejahteraan kehidupan dicapai. Perniagaan bukan sahaja perlu mempromosikan kesedaran kepentingan alam sekitar, tetapi pada masa yang sama, melakukan praktis sebegitu untuk menjaga bumi ini, hari ini, esok dan hari-hari yang mendatang. Baiklah murid-murid, mari kita teruskan kepada trend perniagaan yang terakhir, iaitu trend mendata. Persekitaran perniagaan, trend mendata menggambarkan keadaan konsisten dalam perniagaan. Fenomena trend ini berlaku apabila semua faktor dalaman dan faktor luaran tidak berlaku perubahan yang ketara. Dengan kata yang lebih mudah, keadaan yang konsisten dalam perniagaan. Faktor dalaman dan faktor luaran tidak menunjukkan perubahan yang ketara. Peniaga yang mengalami trend mendatar perlu memainkan peranan dan bertindak untuk meningkatkan aktiviti perniagaan, meningkatkan daya saing dalam pasaran, mengeluarkan produk baru, penambahbaikan terhadap barang dan perkhidmatan sedia ada dan mencari pasaran baru jika pasaran yang sedia ada tepu. Adakah murid-murid faham maksud pasaran tepu? Pasaran tepu ialah pasaran yang mengalami jumlah jualan yang statik, yakni tiada peningkatan dan penurunan. Saya berharap murid-murid faham dengan penjelasan yang telah diberi. Mari kita jawab soalan berikut. Soalan yang pertama, antara yang berikut, yang manakah merupakan trend persekitaran perniagaan? 1. Trend melintang. 2. Trend meningkat. 3. Trend mendatar. Dan keempat, trend mencapah. A. 1 dan 2, B. 1 dan 4, C. 2 dan 3, dan D. 3 dan 4. Jawapannya adalah C. 2 dan 3. Soalan kedua. Maklumat berikut berkaitan dengan jenis trend perniagaan. Keadaan konsisten dalam perniagaan. Tiada perubahan yang ketara berlaku terhadap faktor dalaman dan luaran perniagaan. Apakah jenis trend perniagaan tersebut? A. Trend meningkat. B. Trend menurun. Dan C. Trend mendatar. Dan D. Trend mencapah. Ya, murid-murid, jawapannya adalah C. Trend mendatar. Soalan yang ketiga. Pilih kesan yang berlaku akibat daripada kewujudan faktor persekitaran luaran yang menyebabkan trend menurun. A. Kuasa beli meningkat. B. Nilai wang meningkat. C. Kos pengeluaran menurun. Dan akhir sekali, D. Kesukaran melaksanakan polisi atau dasar yang berkaitan dengan ekonomi. Apa dia jawapan murid-murid? Jawapannya adalah D. Kesukaran melaksanakan polisi atau dasar yang berkaitan dengan ekonomi. Soalan yang keempat. Apakah yang dimaksudkan dengan trend persekitaran perniagaan? 1 markah. Soalan ini adalah soalan mudah kerana markahnya sedikit. Walaupun soalan ini mudah, tetapi murid-murid perlu mengenal pasti maksud trend persekitaran perniagaan. Jawapannya adalah trend persekitaran perniagaan bermaksud sesuatu arah aliran perkembangan sesuatu perniagaan. Senang kan? Berakhirlah soalan ini. Maka tamatlah episod untuk kali ini. Saya berharap murid-murid semua dapat memahami 3 trend perniagaan yang dapat menerangkan faktor dalaman dan faktor luaran terhadap trend persekitaran tersebut. Jumpa lagi pada episod akan datang.